Assalamualaikum. Apa ni? Jom kita buka. Chocojar combo. Ada kurma ajwa dengan durian musangking. Jom kita makan. Wow. Comel. Wow. Yang ni musangking. Yang ni kurma ajwa dengan almond. Wah, sedapnya. Jom kita makan. Wow, nak ambil yang mana dulu Yang ni durian musangking, yang ni kurma ajwa. Durian lah. Jom kita buka. Wah, bau durian kuat. Wanginya. Bismillahirrahmanirrahim. Rangup sedap Korang nak tak? Korang suka durian tak? Mesti suka Ya. Makan sama tinggal dunia. Cuba aku buka hangat. Alhamdulillah, kenyangnya. Memang kenyang guys. Banyak lagi ni. Sebab isi dia memang padat. Sepadat bekas ni, sepenuh bekas ni dia punya isi lah. Jom kita rasa yang kurma ajwa pula. Kenyang sangat. Tapi saya teringin sangat rasa yang kurma ajwa ni. Jom kita buka. Wow. Kurma ajwa original ada. Sedap lah, manis. Saya letak dalam bekas lain sebab takut tak habis. Boleh makan pagi biasa dengan roti. Wow, yang putih-putih ni elemen tau. Ada putih beras dengan Coco Crunch. Okay.
Cium. Bismillahirrahmanirrahim. Memang tertinggal ni habis sekejap je. Korang nak tengok berapa kejap? Tengok video ni sampai habis. No, laju je makan. Air kurma Ajwa penuh dengan kebaikan sunnah Nabi. Dah habis. Sudah ya habis. Alhamdulillah dah habis. Tengok tak berapa kejap. Tak payah nak minum air manis. Minum air manis pun tak sihat. Minum air kosong je. Ting. Promote pula. Bismillah. Oh, kenyang. Musangking, kurma Ajwa dua-dua ni memang mengenyangkan dengan cepat. Sebab apa? Sebab isi dia sangat padat. Sepenuh bekas ni guys diisi. Harap korang terhibur, harap korang suka, harap korang terliur dengan makanan yang penuh kebaikan macam ni. Kalau korang berminat, boleh klik link dekat bio saya, nak DM ke ataupun boleh WhatsApp dekat nombor ni. 019-938-2315. Bye-bye. Assalamualaikum. Terima kasih tengok video saya sampai habis.